Halo, Assalamualaikum. Hari ni kita nak buat lagi satu review. Review terbaru. Saya beli daripada offer daripada Lazada 7/7. Hari tu baru lagi, iaitu Bluetooth X3 Edifier X3. Harga dalam 89 something. Masa postage adalah dalam 90 lebih. So kita akan tengok apa kita akan buat unboxing, kita akan cuba testing, kita akan cuba pairing dan tengok worth it ke tak benda ni. Okay, alright, jom. Okay, sekarang ni kita nak buat unboxing. So kita buat unboxing, kita tengok kotak dia tu. Kotak dia simple je, kecil je. Kat sini dia tulis touch control 6 tambah 18 hour playback time. In this one including charge daripada dia punya dock. Bluetooth version dia 5.0 and ada voice assistant, Google voice assistant. Okay, and then dia punya water resistance standard IP55 dust and waterproof, tapi memang tak boleh masuk air lah. Ok, kita tengok dia punya apa yang ada dalam kotak. Right, okay. Silikon tu tak bagi ni, tak bagi kelembapan. Ni manual yang kecil. Ada free, dia bagi free additional buds. Kita tengok dalam apa. Oh, untuk saiz besar. Okey, saiz besar dan saiz besar, saiz kecil pada yang paling kecil dan saiz besar. Mungkin yang dekat earphone tu mungkin yang manual, yang medium lah. Right? Okey, kita tengok. Okey, ini dia. Right, dia punya ni kotak dia. Ini dia punya dock. Dia punya dock. Oh, dia macam ada magnetnya effect. Okay, right. Kat atas ni dia Edifier. Dia punya permukaan dia matte. Dia punya plastik pun ni. Cuma yang saya tak suka, dia pakai micro USB. Okay, so USB. Okay, micro USB. And then dia punya earphone lah. Dia punya Bluetooth punya earphone. Okay, dua. Baik, dua. Okay, so kalau ikutkan dia punya ni, dia punya ada power ikut dalam ni. So cara dia masukkan kalau ikutkan yang saya baca guide je. So kalau kita masukkan, dia kena kanan dengan kanan, kiri dengan kiri. Dia tulis ini. Okay, ini kanan, yang ini kiri. Okay, alright. So dia akan charge dari lampu tu. Okay, sekarang ni kita nak tunjuk macam mana untuk
connect Edifier ni dengan phone, right? So kita pergi ke setting, right? Kita pergi ke setting. Tiba setting, pergi kat Bluetooth, dan still lagi tak ada dalam ni. Caranya kita kena keluarkan daripada Edifier punya kotak ni. Okay, ada kotak ni, right? Selagi dalam kotak ni dia akan off, dia tak function. Okay, dia tak function. So kita keluarkan satu, right? Satu. Okay, keluarkan satu. Dia satu cukup, right? So kita kena tekan dalam 3 atau beberapa saat, dia akan berkelip macam tu. Okay, so kita tengok dekat application, dia ada detect Edifier X3 Okay, so kita connect terus, then allow access to your contact and call history. Tak payah pun tak apa rasanya, kalau ada lagi bagus. Mungkin allow, and kita pair. Okay, kita pair. So kemudian connected for calls and media audio. Okay, so kita dah boleh pakai. Okay, dah selesai kita punya unboxing dan pairing, cara-cara nak pairing untuk Bluetooth Edifier X3. So far saya dah pakai selama 7 hari. Okay, dari sales yang ni tadi 7 hari bulan 7 di Lazada. Setakat ini saya amat berpuas hati dari segi noise cancelling, sound performance. It's not that saya tak expect apa-apa sebenarnya masa beli, tapi bila sebabkan banyak review kata okey, dan saya pun try untuk beli, memang sangat berpuas hati. So kesimpulannya, it's worth it to buy this product, although murah, mungkin masa 7 di Lazada itu. So this is my recommendation. Okay, right, see you guys.